kepada Jabatan Pertanian Sabah karena telah berjaya mengadakan majlis pada hari ini dan merupakan program kolaborasi dengan syarikat SDF Agriculture Sendirian Berhad. Baru-baru ini seperti mana yang kita dengar, beberapa saluran media telah melaporkan bahwa dianggarkan hampir 1 juta petani di negara ini terkesan berikutan kenaikan harga bahan input pertanian, bukan lagi sekali tapi berterusan. Harga input pertanian seperti baja dan racun rumpai yang dikatakan mencecah sehingga lebih daripada 100%. Betul kan? Dan sekaligus menyebabkan golongan petani mengalami kerugian, bukan saja kerugian tetapi bagi pening kepala juga, kan? Kenaikan tersebut berlatar sejak Mac lalu dan menunjukkan peningkatan setiap bulan sehingga mencapai Rp400 Malaysia bagi 20 liter bahan keperluan pertanian berkenaan ketika ini. Situasi ini juga berlaku di negeri Sabah, dan kementerian telah menerima beberapa aduan daripada petani tempatan yang mengatakan kenaikan harga baja, racun rumpai dan bahan kimia pertanian jauh melebihi jangkaan Kementerian dan Perikanan Sabah. Saya pun menerima banyak komplain. Kementerian Pertanian dan Perikanan Sabah amat prihatin terhadap isu ini, terutama sekali kenaikan kos input pertanian, baja dan racun, dan mungkin ada lagi yang lain-lain akibat daripada pandemik COVID-19 ini. Jangan pikir kita saja ini, seluruh dunia memang begini. Untuk makluman datu-datu, tuan-tuan, kebanyakan baja dan racun yang digunakan oleh petani dihasilkan daripada bahan mentah seperti nitrogen, fosfat, kalium. Semua ini diimpor dari negara luar, terutama sekali daripada China, India, Amerika Syarikat, dan Indonesia. Antara faktor yang dikenal pasti yang mempengaruhi kenaikan harga ini adalah akibat perubahan dasar negara pengekspor yang mengurangkan bekalan, sebab semua pintu-pintu negara ditutup, bekalan pun kurang, dan kenaikan kos bahan juga, bahan mentah mempengaruhi kenaikan ini yang melibatkan hasil petroleum dan sumber asli, peningkatan kos logistik juga, serta kadar tukaran mata uang asing. Kenaikan harga bahan input ini membebankan petani dan pengusaha, sehinggalah mengakibatkan peningkatan kos dan juga mengurangkan untung ataupun mengesankan kerugian. Pada hari ini program Corporate Social Responsibility atau CSR yang dijalankan oleh syarikat SDF Agriculture Sendirian Berhad dengan kerjasama Jabatan Pertanian, seiring dan menepati keadaan situasi yang ada sekarang ini, saya difahamkan bahwa syarikat SDF Agriculture Sendirian Berhad ini melalui pengurus syarikatnya, Saudara Dr. Ronald Fung, akan menyumbangkan sebanyak 2.500 bag baja organik berproses
Ini melibatkan sejumlah 100 metrik ton dengan anggaran nilai 60.500 ringgit Malaysia. Beri tepukan sekali lagi. Di mana sumbangan ini akan memberi manfaat kepada pengusaha pertanian di Tambunan. Baja organik berproses ini akan diagihkan kepada para petani yang berdaftar dengan Jabatan Pertanian Sabah, khususnya di daerah Tambunan. Dan sasaran utama penerima bantuan ini atau bantuan baja organik berproses ini merupakan para pengusaha pertanian yang mengusahakan tanaman sayur-sayuran, buah-buahan, kopi, alia, dan padi. Selama 500 pengusaha pertanian akan menerima 5 beg baja organik setiap orang, dan diharapkan ianya akan sedikit sebanyak dapat meringankan beban para pengusaha pertanian yang terkesan dengan kenaikan harga baja dan racun. Kementerian saya sentiasa mengalu-alukan sebarang inisiatif sektor swasta untuk membantu para petani meningkatkan pengeluaran mereka, khususnya dalam mempromosikan hasil organik, supaya kita dapat meletakkan Sabah sebagai salah satu pengeluar pertanian premium, makanan yang mampan dan selamat dimakan di rantau ini. Kerajaan akan memberi pendekatan berhubung penanaman menggunakan baja organik berbanding dengan baja kimia yang sememangnya menjadi pilihan peladang dan petani. Namun demikian, kita juga harus melihat kepentingan pembeli yang membeli sayur, produk pertanian, dan kepentingan petani yang berskala kecil perlu diambil kira juga. Jadi alternatif yang dicadangkan adalah dengan menggalakkan pengurangan ketergantungan kepada baja kimia dan menggalakkan petani menggunakan baja organik. Nah, kita hendaklah kembali kepada fitrah semula jadi dan berusaha untuk menjaga persekitaran agar anak cucu kita akan menikmati persekitaran yang selesa dan hijau dan indah pada masa yang akan datang. Baja organik sangat digalakkan untuk mengekalkan kesuburan tanah yang jitu dan perkembangan tumbuhan yang lebih baik dan selamat. Selain itu, persepsi mengatakan bahwa baja organik tidak berkesan dan tidak berbaloi kepada tanaman hendaklah dihapuskan demi kemandirian alam sekitar yang lebih baik untuk generasi yang akan datang. Siapa bilang ini baja organik tidak berkesan? Berkesan ini. Dan tidak merusakkan lagi. Nah, ayo kita promosikan baja organik ini. Plan pembangunan negeri Sabah 1 yaitu 20 tahun 2021 hingga 2025 Ala 7 Sabah Maju Jaya telah dilancarkan pada 29 hari bulan Mac tahun ini. Ala 7 Sabah Maju Jaya atau SMJ berfungsi sebagai panduan hala 7 dasar dan program kerajaan memandu ke arah pelaksanaan secara terancang dan strategik untuk mencapai sasaran dan matlamat yang bertepatan dengan keperluan pembangunan negeri Sabah. Rancangan Malaysia ke-12 dilaksanakan berlandasan plan SMJ yang menekankan inisiatif fokus semasa terhadap pemberian insentif, perluasan kawasan, peningkatan
industri hiliran dalam pembangunan tanaman makanan. Inisiatif-inisiatif ini yang terkandung dalam Sabah program 7 SMJ dijadikan petunjuk prestasi untuk semua kementerian, jabatan dan agensi kerajaan dan jabatan. Pertanian telah memfokuskan sebanyak 26 inisiatif sedia ada melibatkan pembangunan tanaman industri hiliran, pemberian insentif dan akreditasi. Selain itu terdapat 23 inisiatif baru yang juga disenaraikan untuk dilaksanakan di bawah jabatan setelah sesi libat urus kerjaan dengan pihak berkepentingan, dan inisiatif-inisiatif ini akan dijadikan sebagai pengukur kepada pencapaian jabatan nanti. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, untuk mengakhiri ucapan saya ingin mengucapkan sekali lagi terima kasih setinggi-tinggi penghargaan kepada Pengarah Pertanian karena menjemput saya, dan juga terima kasih juga kepada pengurus Syarikat SDF Agriculture Sendirian Berhad, Dr. Ronald Fung, yang juga dari Tambunan ini dia bantu juga Tambunan supaya kita subur, sayur kita subur, buah-buahan kita subur, segala-galanya subur, barulah kita juga menjadi subur. Terima kasih Dr. Ronald. Tidak lupa juga saya ucapkan syabas dan tahniah juga kepada pegawai, semua pegawai lah, dan kaki tangan Jabatan Pertanian Tambunan. Saya dengar tadi ada juga daripada Nabawang, ada juga dari Tanam. Kita berkongsi-kongsi lah pengalaman, dan baik juga kita melawat antara satu dengan yang lain, mungkin bertukar-tukar. Ada juga yang saya diminta jangan dulu tukar ini orang deh. Iya, saya dengar itu. Jadi saya ucapkan terima kasih atas kehadiran semua yang ada di sini. Juga kepada pegawai daerah, gunakanlah baja ini dengan baik. Setahun daripada sekarang mungkin kita jumpa lagi di sini. Saya mau dengar itu hasil deh. Mudah-mudahan hasil untuk SOP ini pun ada, tidak ada COVID. Mudah-mudahan kita boleh kita boleh merayakan pesta keamatan bukan dalam kalian lagi, tetapi bersemuka. Barulah kita boleh merayakan penghasilan daripada pajak organik ini ada yang kita raihkan. Kalau tidak, tiada keamatan, tidak pas. Tiada yang mau dihormati. Jadi saya harap juga petani-petani yang ada di sini membukakan tanah-tanah yang terbiar itu. Kalau tidak beli tanam padi, tanamlah tanaman yang lain, seperti kena, seperti halia. Semua di Tambunan ini dia sesuai dan mempunyai harga yang lumayan. Kadang itu sekali lagi saya ucapkan terima kasih, beri tepukan kepada mereka, kepada Syarikat SDF Dr. Ronald Fung, dan kepada kita semua. Sekian dan terima kasih.